Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan belajar tentang sistem peredaran darah manusia. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah kamu dapat menyatakan bahagian utama yang terlibat dalam sistem peredaran darah. Kemudian, memerihal fungsi bahagian utama yang terdapat dalam sistem peredaran darah manusia. Kriteria kejayaan, kamu boleh menyenaraikan empat bahagian utama yang terlibat dalam sistem peredaran darah. Kedua, menyenaraikan satu fungsi bagi setiap bahagian utama dalam sistem peredaran darah. Buka buku teks muka surat 29. Lihat gambar yang diberi. Apakah situasi yang berlaku dalam gambar? Gambar menunjukkan seorang lelaki sedang menderma darah. Murid-murid, sistem peredaran darah memainkan peranan yang penting dalam tubuh manusia. Sistem ini mengangkut oksigen, nutrien, air dan bahan kumuh seperti karbon dioksida. Pupils, please turn your textbook page 29. Today, we will learn about human blood circulatory system. The blood circulatory system plays an important role in our body. This system transport oxygen, nutrient, water and waste products such as carbon dioxide. Terdapat empat bahagian utama yang terlibat dalam peredaran darah yaitu jantung, salur darah, darah dan peparu. The main parts involved in the human blood circulatory system are the heart, blood vessel, blood and the lungs. Jantung ialah organ yang mengepam darah ke peparu dan ke seluruh bahagian tubuh. Setiap kali jantung kita berdegup, darah akan dipam masuk ke jantung dan dipam keluar dari jantung. Jantung mempunyai dua bahagian. Bahagian kiri mengepam darah yang mengandungi lebih oksigen ke seluruh tubuh. Bahagian kanan pula mengepam darah yang mengandungi lebih karbon dioksida ke peparu. Cuba kamu lihat keratan rentas jantung. Darah yang mengandungi lebih oksigen diwarnakan dengan warna merah. Darah yang mengandungi lebih karbon dioksida diwarnakan dengan warna biru. The heart is an organ that pumps blood to the lungs and the whole body. Every time the heart beats, blood is pumped in and out of the heart. The heart has two sides. The left side of the heart pumps blood that is rich in oxygen to the whole body. Meanwhile, the right side of the heart pumps blood that is rich in carbon dioxide to the lungs. Look at the cross section of the heart. Blood rich in oxygen is shown in red, blood rich in carbon dioxide is shown in blue. Cuba lihat gambar yang telah cikgu sediakan. Peparu ialah organ yang menjadi tempat pertukaran gas oksigen dan gas karbon dioksida. Seterusnya, bahagian yang terlibat dalam sistem peredaran darah manusia ialah salur darah. Salur darah ialah tiub laluan untuk darah mengalir. Ia mengangkut darah ke seluruh bahagian tubuh. Yang keempat ialah darah. Darah mengalir melalui rangkaian salur darah ke seluruh bahagian tubuh. Darah mengangkut oksigen, nutrien, air dan bahan kumuh. Bahan kumuh seperti karbon dioksida disingkirkan di peparu. The lungs are the organ where the exchange of oxygen and carbon dioxide occurs. A blood vessel is a tube that allows blood to flow. Blood vessels transport blood to the whole body. Blood flows through a network of blood vessels to every part of the body. Blood carries oxygen, nutrient, water and waste product. Waste products such as carbon dioxide are removed from the lungs. Baiklah murid-murid, ini adalah ringkasan bahagian dan fungsi setiap bahagian yang terlibat dalam sistem peredaran darah manusia terdapat empat bahagian yang terlibat iaitu jantung untuk mengepam darah ke peparu dan seluruh bahagian tubuh, peparu tempat pertukaran gas oksigen dan gas karbon dioksida, salur darah untuk mengangkut darah ke seluruh bahagian tubuh dan darah mengangkut oksigen, nutrien, air dan bahan kumuh. Today we have learned there are four main parts involved in the human blood circulatory system. There are the heart, blood vessel, blood and the lungs. Sekian saja kelas kita pada hari ini. Jumpa lagi. Bye.